Hadirin sekalian, perarakan masuk Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia bersama barisan profesor. Hadirin sekalian, nyanyian lagu negaraku dan warsiti kita. Hadirin dipersilakan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan salam sejahtera. Bagi memohon keberkatan Majlis Syarahan Perdana Profesor Datuk Dr. Muhammad Amin MB, Majlis dengan segala hormatnya menjemput Ustaz Muhammad Hafiz Hotman, Pegawai Al-Ihwal Islam untuk memimpin bacaan doa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aakibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma antal azizul jalil. Sesungguhnya kami pada pagi ini ingin merafakkan kesyukuran dan pujian terhadapmu atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Allahumma ya hakimu ya azim, sungguhnya kami berhimpun di sini bagi menyatakan kesungguhan, komitmen dan iltizam kami dengan roh dan semangat untuk membangun, membina serta mendidik dan memertabatkan anak bangsa supaya berbudi dan berjasa kepada agama, bangsa dan negara. Justru, berkatilah kehadiran kami dalam majlis syaran perdana yang berbahagia Profesor Dato' Muhammad Amin MB ini. Berkatilah jua usaha-usaha kami. Kurniakanlah kepada kami limpahan ilmu yang berguna dan kefahaman yang benar. Satukanlah hati-hati kami. Erakkanlah silaturahim di kalangan kami. Padukanlah tenaga dan usaha kami untuk mempertebatkan pendidikan bangsa secara bersama demi mencapai kecemerlangan dan kegemilangan. Allahumma ya kami, ya alimu ya kabir, jadikanlah kami ya Allah dari kalangan hamba-hambamu yang tak ada bersyukur. Jauhilah kami ya Allah dari melanggari perintahmu. Kurniakanlah apa kiranya ya Allah kepada kami kesihatan yang berpanjangan, kesejahteraan yang sempurna, fikiran yang waras, minda yang cergas, rezeki yang halal, zuriat dan generasi yang beriman serta segala kebaikan di dunia pun jua di akhirat. Allahumma jal jamana haza jaman marhuma wa tafarakuna min ba'dihi tafarakan ma'suma wa la taj'alillahuma fina wa la ma'na wa la ma yatba'una syaqiyan wa la matrudan wa la mahruma. Allahumma jal khair أعمالنا آخره خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم ألقاك فيه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Amin. Terima kasih Ustaz. Hadirin sekalian, bagi memulakan acara kita pada pagi ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Dato' Dr. Nur Azlan Ghazali, Knight Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, bagi menyampaikan pidato pengenalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saudara-saudari yang dihormati sekalian, pada pagi ini kita memberi penghormatan kepada Profesor Dato' Dr. Muhammad Amin MB dari Fakulti Pendidikan yang akan menyampaikan syarahan perdana beliau yang bertajuk Pemikiran dan Reka Bentuk Semula Pengajaran dan Pembelajaran Abad ke-21. Sarjana Tersohor UKM Profesor Dato' Dr. Muhammad Amin MB yang akan diperkenalkan ini bukan sahaja cukup terkenal di Malaysia tetapi juga di peringkat Asia Pasifik dan antarabangsa. Muhammad Amin MB merupakan anak kelahiran Georgetown, Pulau Pinang. Anak mami. Dan dilahirkan pada 17 September 1963. Hari ini kita sebenarnya juga menyambut hari kelahiran Profesor Dato' Muhammad Amin MB.
yang baru saja 2 hari yang lepas. Ya. Jadi kita ucapkan selamat panjang umur dan dimurahkan rezeki kepada Prof. Dato' Amin. Saya juga difahamkan bahawa semasa kelahiran Profesor Dato' Amin Embi, percikan bunga api begitu kuat berdentum-dentum di malam sebelum kelahiran beliau. Kerana pada hari itu juga adalah Hari Malaysia 1963. Jadi kita setelah 53 tahun, maka hari ini anak yang dilahirkan, Muhammad Amin Embi, akan menyampaikan syarahan perdana, mengajak kita memikir semula tentang pengajaran dan pembelajaran abad ke-21. Muhammad Amin Embi memulakan pendidikan awal di Sekolah Rendah Westland, Pulau Pinang, sebelum melanjutkan pelajaran ke Penang Free School. Dengan berbekalkan keputusan yang cemerlang, beliau ditawarkan melanjutkan pelajaran di Loyalist Collegiate Vocational Institute, Kingston, Canada, di peringkat grade 13, dan seterusnya menyambung pengajian ijazah sarjana muda di Brock University, St. Catharines dari tahun 1981 hingga 1986. Sekembalinya ke tanah air, beliau sekali lagi menyambung pengajian di UKM dan berjaya memperolehi diploma pendidikan pada tahun 1987. Profesor Amin memulakan kerjayanya sebagai seorang guru di Sekolah Menengah Sungai Aceh, Pulau Pinang selama 4 tahun dari tahun 1987 sebelum berhijrah ke UKM sebagai tutor pada tahun 1991. Beliau seterusnya menyambung pengajian di peringkat sarjana dan berjaya memperolehi ijazah Masters in Education TESOL pada 1992 dan ijazah Doktor Falsafah pada tahun 1996 dari University of Leeds, United Kingdom. Sekembalinya dari pengajian di peringkat PhD, beliau telah dilantik sebagai pensyarah di Jabatan Perkaedahan dan Amalan Pendidikan, Fakulti Pendidikan mulai tahun 1996 sebelum dinaikkan pangkat ke jawatan Profesor Madya pada tahun 2000 dan seterusnya ke jawatan Profesor pada tahun 2006. Sepanjang tempoh perkhidmatannya sehingga kini, Prof. Amin telah menjawat pelbagai jawatan pentadbiran, antaranya sebagai Timbalan Dekan Akademik, Timbalan Pengarah Pusat Pembangunan Akademik dan terkini sebagai Pengarah Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran dan juga Ketua Pegawai Maklumat UKM. Dalam bidang penyelidikan, inovasi dan kepakarannya merangkumi bidang e-pembelajaran, Web 2.0, OER dan MOOC. Malah beliau dianggap sebagai penyumbang OER yang tersohor di rantau ini dalam pelbagai saluran media sosial yang telah memberi impak kepada lebih 1.5 juta pendidik di Malaysia dan seluruh dunia. Penyelidikan dan inovasi beliau juga telah berjaya menghasilkan 26 judul e-buku yang boleh dicapai oleh masyarakat dunia secara percuma. Antara penerbitan e-buku beliau yang sentiasa menjadi rujukan adalah Web 2.0 Tools in Education, A Quick Guide dan siri Web 2.0 Tools in Education Series. Selain e-buku, beliau juga telah menerbitkan 35 buah buku, 65 bab dalam buku, 115 artikel jurnal dan 85 prosiding. Kalau saya kira balik, perkhidmatan Dato' Amin di UKM sekitar
hampir 30 tahun, tapi Dato' Amin telah menghasilkan 35 buah buku. Seolah-olah macam 1.1 setahun. Jadi kepada pensyarah-pensyarah muda dan juga yang lama jugalah, harus mencontohi kehebatan sarjana kita ini. Beliau juga telah menyelia 30 orang pelajar PhD dan 20 pelajar sarjana. Di atas sumbangan dan kepakaran beliau yang begitu signifikan, pada April 2016, beliau telah menerima Individual Educator Award dan Open MOOC Award dari Open Education Consortium. Pada tahun 2013, beliau tersenarai sebagai Top E-Learning Movers and Shakers 2013, yang meletakkan beliau dalam senarai nombor 2 di Asia Pasifik, dan tersenarai sebagai Most Influential ASEAN Educational Technology Leaders. Profesor Amin juga adalah satu-satunya profesor bidang pendidikan dalam kalangan negara Islam yang menerima SESCO Prize for Science and Technology 2010. Satu tepukan untuk Prof. Amin atas pencapaian yang begitu membanggakan dan mengharumkan nama beliau dan juga nama universiti kita. Di peringkat negara, beliau merupakan penerima sulung Anugerah Akademik Negara 2006 Pengajaran. Selain itu, Prof. Amin juga telah menerima Anugerah Melayu Cemerlang 2008 dan telah dinobatkan sebagai tokoh penggerak e-pembelajaran pengajian tinggi dan fasilitator terbaik e-pembelajaran oleh Kementerian Pendidikan Malaysia pada tahun 2014. Di peringkat UKM sendiri, beliau telah menerima pelbagai anugerah, antaranya termasuk Anugerah Kepimpinan Inovatif, Anugerah Inovasi Pendidikan, Anugerah Inovasi E-Pembelajaran dan Anugerah Khidmat Cemerlang. Prof. Amin turut menyumbang kepakaran dalam membangunkan beberapa dasar pendidikan tinggi negara. Apabila dilantik oleh Kementerian Pendidikan Tinggi untuk mengetuai pembangunan E-Learning Guidelines for Malaysian Higher Education Institutions, Guidelines for MOOC Credit Transfer dan Dasar E-Pembelajaran Negara Depan 2.0. Pihak KPT juga telah menerbitkan 7 buah buku suntingan beliau berkaitan dengan e-pembelajaran, Web 2.0, OER dan Mobile Learning. Prof. Amin juga telah dilantik sebagai Presiden Mobile Learning Association of Malaysia dan mantan pengerusi Council of the Malaysian Public Higher Education Institutions E-Learning Coordinators. Di atas sumbangan kepada UKM, negara dan khalayak dunia, beliau telah dianugerahkan darjah Setiabakti Negeri Sembilan DBNS daripada Duli Yang Memulia Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Mukhris Ibni Almarhum Tuanku Munawir, Chancellor UKM yang membawa gelaran Dato'. Hadirin yang saya hormati sekalian, saya dengan sukacita dan bangganya mempersilakan Profesor Datuk Dr. Muhammad Amin Embi untuk menyampaikan syarahan perdana beliau yang bertajuk Pemikiran dan Reka Bentuk Semula Pengajaran dan Pembelajaran Abad ke-21. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berbahagia Profesor Datuk Naib Chancellor, yang berbahagia timbalan-timbalan Naib Chancellor, para ahli senet, para dekan dan pengarah, para profesor dan pensyarah,
para mahasiswa, para tetamu kenamaan dan hadirin yang dihormati sekalian. Seorang sarjana Inggeris menyatakan, seandainya pelajar hari ini dididik seperti pelajar hari kemarin, maka kita telah merompak hari esok mereka. Dengan izin, if we teach today's students as we teach yesterday's, we rob them of tomorrow. Pendidikan abad ke-21 menuntut transformasi dalam cara kita mengajar serta mengendalikan proses pengajaran dan pembelajaran. Hakikatnya, kita sedang menghadapi generasi Z yang baru dan bijak teknologi. Kita tidak sewajarnya mengajar mereka dengan menggunakan kaedah yang digunakan untuk mengajar kita pada masa yang lampau. Sama ada kita menyukainya atau tidak, teknologi sedang mengubah pendidikan dan menuntut agar pengajaran menjadi tidak sekadar satu sesi seorang guru menghadap beberapa murid, tetapi mempertingkatkan hubungan antara pengajar dan pelajar. Teknologi sedang merombak pendidikan melalui penglibatan pelajar secara dinamik dengan pendekatan model berpusatkan pelajar menggantikan kaedah berpusatkan guru. Peranti-peranti teknologi maklumat dan komunikasi telah menukar susun atur di dalam bilik darjah, menggalakkan guru dan pelajar saling terlibat lalu menjadikan pendidikan sesuatu yang menarik dan interaktif. Pendidikan abad ke-21. Dalam tempoh separuh dekad, telefon mudah alih dan internet, kedua-duanya mampu menawan kedudukan teknologi kedua yang sukar dipisahkan pada tahun 2002, iaitu televisyen. Angka yang tercatat membuktikan perubahan yang mendadak bukan sahaja terhadap cara telefon mudah alih dan internet digunakan, malahan di mana teknologi dicapai untuk mendapatkan maklumat. Sudah pasti teknologi telah mengubah kehidupan manusia. Namun dalam zaman komputer, fasa perubahan teknologi berkembang dengan sangat besar, sangat besar, sangat pesat. Pakar-pakar pendidikan percaya bahawa semenjak 1970-an, teknologi-teknologi baru apabila membabitkan tren-tren demografi, politik dan ekonomi telah mengubah cara bekerja dan kehidupan sosial yang sangat mempengaruhi generasi masa kini. Tren-tren ini menggesa beberapa sarjana pendidikan membawa pembaharuan untuk membicarakan bahawa kurikulum lama tidak lagi mencukupi. Sekolah dan universiti perlu mempersiagakan pelajar dengan kemahiran abad ke-21 yang lebih meluas untuk berdaya maju dalam dunia yang tepu teknologi dan semakin pesat berubah. Sementara itu, masa depan sukar dijangka untuk mengenalpasti kemahiran-kemahiran apakah yang akan menjadi penting dalam tempoh 30 tahun dari sekarang. Namun begitu, kita mampu meneliti tren-tren yang menyebabkan berlakunya perubahan terhadap tuntutan-tuntutan kerja dan kehidupan dalam tempoh yang baru berlalu dan seterusnya dalam kehidupan sekarang. Tuntutan yang paling penting ialah automasi, globalisasi dan perubahan di tempat kerja. Teknologi komputer di tempat kerja menyebabkan automasi diperlukan dalam kebanyakan tugas yang dahulunya dilakukan oleh manusia, terutamanya tugas-tugas seharian yang memerlukan pematuhan arah yang mampu dilakukan oleh komputer dengan lebih baik, lebih pantas dan lebih jimat berbanding kemampuan manusia. Pada masa yang sama, kemahiran manusia semakin diperlukan untuk menangani hal-hal yang memerlukan daya berfikir yang tidak mampu dilakukan oleh komputer, terutamanya yang memerlukan penyelesaian masalah yang tidak dijangka dan interaksi sesama manusia. Perubahan-perubahan teknologi dan politik menyumbang ke arah globalisasi ekonomi. Akibatnya, semakin banyak lulusan universiti terpaksa bersaing dengan ramai orang asing untuk mendapat pekerjaan dalam pasaran buruh global yang semakin mencabar dan memerlukan kolaborasi dengan pekerja dari negara-negara lain apabila mereka berjaya mendapat pekerjaan. Disebabkan tuntutan teknologi dan globalisasi, banyak syarikat telah menstruktur semula secara besar-besaran terhadap kaedah kerja mereka. Kini kebanyakan syarikat menyeratakan organisasi dengan mengurangkan hierarki dan meringankan penyelidikan dengan cara memberi lebih otonomi dan tanggungjawab masing-masing terhadap tugas yang pekerja mereka lakukan. Pekerjaan juga semakin berkonsepkan kolaborasi dengan pasukan kerja yang mentadbir kendiri dan bertanggungjawab mengendalikan projek-projek besar. Juga semakin meningkat adalah pasukan kerja sedemikian yang bersifat global secara semula jadi
dengan kebanyakan interaksi berlaku secara elektronik. Warga kerja memerlukan kemahiran asas yang kukuh serta kemampuan berfikir secara kendiri, mengenal pasti dan menyelesaikan sendiri masalah kerja secara kolaborasi, dan mempelajari ilmu serta kemahiran baru apabila diperlukan. Tuntutan sedemikian membawa dua cabaran untuk pendidikan termasuk pada tahap pengajian tinggi. Pertama, pendidikan tinggi perlu berkemampuan mengajar kelompok pelajar yang pelbagai. Kedua, pendidikan tinggi perlu mempersiagakan pelajar agar mampu berkolaborasi dalam keadaan dan fungsi pekerjaan yang pelbagai dalam masyarakat yang juga pelbagai. Demi kejayaan dalam bidang pekerjaan dan kehidupan peribadi, pelajar perlu dibimbing tentang cara menggunakan apa yang telah mereka pelajari ke dalam cabaran-cabaran dunia sebenar, dan bukan sekadar memberi semula maklumat yang mereka pelajari melalui ujian. Para pelajar yang berjaya membentuk kecekapan tuntutan kerja yang lebih meluas, terutamanya kemampuan berfikir secara kritis tentang maklumat, menyelesaikan masalah yang rumit, berkomunikasi dan berkolaborasi, mencipta produk dan proses baru dan menyesuaikan diri dengan perubahan, akan mendapat manfaat yang lebih besar dalam bidang pekerjaan dan kehidupan mereka. Kemahiran abad ke-21. Istilah kemahiran abad ke-21 membawa maksud yang luas dan merujuk kepada pengetahuan, kemahiran, tabiat bekerja dan sifat kepribadian yang dikatakan sangat penting untuk berjaya pada zaman sekarang, terutamanya dalam kerjaya dan di tempat kerja. Meskipun kemahiran-kemahiran khusus yang dikatakan kemahiran abad ke-21 ini boleh diberi definisi, kategori dan ditentukan perbezaan antara seseorang dan seseorang yang lain atau dari satu tempat ke satu tempat, istilah ini sememangnya memberi gambaran secara umum. Menurut Glossary of Education Reform 2014, senarai berikut seperti dalam paparan memberi gambaran keseluruhan yang ringkas terhadap ilmu, kemahiran, tabiat bekerja dan sifat kepribadian yang sering dikaitkan dengan kemahiran abad ke-21. Tidak seperti kecekapan tradisi 3M, yakni membaca, menulis dan mengira, yang ditekankan pada masa yang lalu, sekiranya pelajar pada hari ini mahu bersaing dalam masyarakat global, mereka juga perlu berkomunikasi dengan lancar, bijak mencipta, berfikiran kritis dan boleh berkolaborasi. Dan ini seringkali dikenali sebagai 4C, dengan izin, communicators, creators, critical thinkers, collaborators. Menurut Global Digital Citizen Foundation 2015, untuk mampu bersaing dalam dunia akan datang, para pelajar perlu mempunyai kemahiran-kemahiran abad ke-21 seperti dalam paparan berikut. Kemahiran menyelesaikan masalah, kemahiran kreatif, kemahiran pemikiran analitik, kemahiran kolaborasi dan kemahiran komunikasi. Pendidik abad ke-21. Pada masa kini, para pendidik masa kini sering menilai kemahiran yang diperlukan oleh pelajar untuk bersaing dalam ekonomi global. Namun demikian, apakah ciri-ciri atau kemahiran yang diperlukan untuk menjadi pendidik yang berkesan dalam abad ke-21? Muhammad Amin 2014 mencadangkan 4 ciri utama pendidik yang berkesan pada abad ke-21 berdasarkan 4 base protein DNA manusia, iaitu adenina A, timina T, sitosin C dan guanine G, yang secara kolektifnya biasa disebut sebagai ATCG. Dengan izin, A, awareness of the 21st century learners and learning, iaitu kesedaran pelajar dan pembelajaran abad ke-21. T, transforming teaching to prepare students for tomorrow's world, yakni mentransformasi pengajaran bagi mempersiagakan pelajar untuk masa akan datang. C, centralizing the curriculum to make it relevant to the 21st century education,
yakni mengabadkan kurikulum agar relevan dengan pendidikan abad ke-21 dan G, going green, going digital and going global, yakni ke arah budaya hijau, digital dan global. Secara asasnya, para pendidik perlu sedar bahawa mereka kini sedang berdepan dengan pelajar abad ke-21, yakni Gen Z yang mempunyai keutamaan dan cara belajar yang berbeza. Masalahnya adalah kebanyakan pendidik masih mengajar menggunakan kaedah lama seperti ketika mereka belajar dahulu. Oleh yang demikian, wajar dilihat semula konsep tradisi pengajaran dan perlu dijelajahi kaedah-kaedah baru untuk mereka bentuk semula pembelajaran agar relevan dengan cabaran-cabaran baru yang muncul dalam menyediakan para pelajar kita agar dapat berfungsi dalam dunia akan datang. Dalam hal tersebut, syarahan ini menghujahkan keperluan para pendidik agar memikir semula konsep pengajaran dan merombak semula pengalaman pembelajaran para pelajar agar mereka dapat memenuhi keperluan pendidikan abad ke-21. Hal ini saya percaya dapat dilakukan pertama sekali dengan memahami siapakah Gen Z dan bagaimana mereka belajar. Kedua, perlu dilihat semula konsep pengajaran abad ke-21 demi mempersiagakan pelajar untuk masa depan. Akhir sekali, perlu direka bentuk semula pembelajaran abad ke-21 berdasarkan tiga dimensi utama pembelajaran, iaitu pertama, mereka bentuk pembelajaran 1.0 yang bermaksud menggunakan pendekatan go green dan digital melalui e-pembelajaran, pembelajaran mudah alih atau mobile learning dan pembelajaran teradun atau blended learning. Kedua, mereka bentuk semula pembelajaran 2.0 yang bermaksud mengguna semula, menggabung semula dan meneroka semula sumber pendidikan terbuka ataupun open education resources selain menggunakan pendekatan global melalui massive open online course ataupun MOOC. Dan ketiga, mereka bentuk semula pembelajaran 3.0 bermaksud memanfaatkan media sosial dan web 2.0 dan menyesuaikan kurikulum untuk abad ke-21 dengan melibatkan pelajar menggunakan pembelajaran aktif dan bermakna melalui flip learning ataupun pembelajaran flip. Generasi Z. Generasi Z ialah generasi yang lahir di antara tahun 1996 dan 2009. Oleh itu, mereka kini sudah berada di tahap pendidikan tinggi. Sladid dan Grabinger 2013 percaya bahawa terdapat 6 ciri-ciri utama Gen Z. Gen Z. By the way, saya ada 40 pelajar Gen Z di dalam dewan ni, cuba angkat tangan. Pertama, mereka sangat cenderung kepada wang. Meskipun keperluan kepuasan sementara menjadi perkara lumrah dalam kalangan generasi ini, Gen Z gemar melihat-lihat sebelum membeli, malahan mengambil masa meneliti sesuatu. Mereka membaca ulasan terlebih dahulu, mencuba produk secara maya atau sebenar dan melayari internet untuk mendapat tawaran yang bagus. Kedua, Gen Z berminda global. Mereka menggunakan media sosial untuk berhubung dengan sesiapa sahaja seantero dunia. Mereka tidak mengambil mudah peluang jaringan ini. Sebaliknya, mereka ingin menggunakannya untuk mengubah dunia. Ketiga, Gen Z sangat mahir teknologi dan mereka ialah masyarakat sebenar anak watan digital, digital native. Kajian Wikia mendapati bahawa kesemua Gen Z 100% berada atas talian selama lebih daripada 1 jam sehari, tetapi 46% berada atas talian lebih daripada 10 jam sehari. Bukan pelajar saya lah, insyaAllah. Bagi Gen Z, teknologi bukan sekadar alat, malahan adalah sebahagian daripada mereka. Kemampuan mereka untuk menggunakan teknologi untuk meluaskan minda mereka dan mencetuskan perubahan masyarakat membawa pemerkasaan pada diri mereka. Teknologi menjadi penting, menjadikan mereka penting dan menjadi sebab mengapa masyarakat memerlukan mereka. Bagi Gen Z, gadget dan profil mereka ialah diri mereka sendiri. Keempat, teknologi membawa tabiat pembelajaran yang unik kepada Gen Z. Mereka menggenggam maklumat yang ada dalam dunia ini hanya dalam tangan mereka. Mereka hanya perlu Google apa sahaja yang mereka perlu ketahui.
tanpa perlu membuang masa menghafal sesuatu yang sebenarnya mereka boleh cari dengan segera. Gen Z menumpukan kepada mempelajari cara mencari, menginterpretasi dan mengambil peluang berkaitan maklumat. Kelima, Gen Z bersifat mampu melakukan pelbagai tugas secara serentak, multitasking. Keenam, Gen Z belajar secara visual, simulasi berterusan dalam bentuk permainan video, video YouTube dan televisyen telah membentuk sebuah generasi pelajar yang visual. Sekiranya kita para pendidik berhasrat kekal relevan kepada Gen Z, mereka kita wajar memikirkan semula kaedah pengajaran dan mereka bentuk semula pembelajaran yang akan dapat menarik minat pelajar melalui pembelajaran yang aktif, mendalam dan bermakna. Pembelajaran abad ke-21. Bagaimanakah pembelajaran abad ke-21 berbanding dengan abad-abad sebelum ini? Pertama, pembelajaran abad ke-21 bermaksud pelajar menguasai kandungan pembelajaran sambil menghasilkan, membuat sintesis dan menilai maklumat dari sudut pelbagai subjek dan sumber yang meluas dengan kefahaman serta akur dengan kepelbagai budaya. Para pelajar bukan sahaja menggunakan kemahiran 3M yakni membaca, menulis dan mengira, tetapi juga 4C iaitu critical thinking, creativity, communication dan collaboration. Kedua, pembelajaran abad ke-21 terdiri daripada pendekatan pengajaran yang menggabungkan kandungan pengajaran dengan kemahiran. Tanpa kemahiran, para pelajar terpaksa menghafal fakta dan mengabaikan pengalaman pendidikan sehingga menjadi pasif. Tanpa kandungan pelajaran pula, pelajar mungkin terlibat dengan penyelesaian masalah atau pengalaman kerja berpasukan yang remeh-temeh atau yang relevan tetapi kaku. Menerap model pembelajaran abad ke-21 memerlukan pertimbangan akan perkara-perkara tersebut yang mengandungi perubahan sedemikian, membentuk pelajar yang bertindak secara intelektual, memenuhi tuntutan-tuntutan pembelajaran dan memupuk komuniti pembelajaran dengan setiap ahli komuniti itu sebagai pelajar. Akhir sekali, pembelajaran abad ke-21 sewajarnya berasaskan pembelajaran dan berpusatkan pelajar. Hal ini bererti bahawa pelajar seharusnya diletakkan sebagai pemacu supaya pembelajaran adalah berasaskan perlakuan, penjelajahan dan penciptaan. Seperti kata-kata hikmah Confucius yang terkenal, sekiranya aku hanya mendengar, aku akan terlupa. Sekiranya aku hanya melihat, aku akan ingat. Tetapi sekiranya aku melakukannya, maka aku akan faham. I see, I hear, I forget. I see, I remember. I do, I understand. Dengan izin. Mereka bentuk semula pembelajaran 1.0. Mereka bentuk semula pembelajaran 1.0 boleh dianggap sebagai menuju budaya hijau dan dunia digital dengan mengamalkan e-pembelajaran, mobile learning dan blended learning. Idea asasnya adalah supaya pengajar menyediakan kandungan pembelajaran secara digital agar boleh dilaksanakan pada bila-bila masa di mana-mana sahaja dan melibatkan apa sahaja pentas sama ada atas talian atau secara mudah alih. Dari segi sejarah, idea ini telah bermula dengan pembelajaran atas talian yang sering diistilahkan sebagai e-pembelajaran yang dilaksanakan di kebanyakan IPT melalui sistem pengurusan pembelajaran atau LMS. Namun begitu, memandangkan capaian kepada peranti pintar semakin meningkat, pengajar hari ini semakin meneroka kemungkinan menjadikan pembelajaran lebih menyeluruh melalui mobile learning. Akhirnya, para pensyarah telah menyedari kepentingan menggabungkan pembelajaran secara face-to-face atau bersemuka dengan pembelajaran atas talian. Dengan itu, ianya menjadikan pembelajaran teradun ataupun blended learning sebagai satu penyelesaian yang lebih praktikal pada masa kini. E-pembelajaran. Pada dekad yang lalu, konsep e-pembelajaran telah melalui perubahan evolusi dan telah ditakrifkan secara berbeza oleh orang dan organisasi yang berlainan. Walau bagaimanapun, menurut Afandi dan Muhammad Amin 2009, kebanyakan definisi e-pembelajaran berkongsi dua ciri-ciri yang umum. Pertama, ia merujuk kepada penggunaan teknologi digital dalam bentuk komputer dan teknologi internet. Kedua, terdapat andaian bahawa akan ada jurang antara pelajar dan pengajar. Ini mungkin disebabkan oleh perbezaan masa atau tempat atau kedua-duanya sekali. Secara ringkas, e-pembelajaran boleh dilihat sebagai penggunaan teknologi untuk menyampaikan pembelajaran.
Namun begitu, perlu diambil perhatian bahawa banyak definisi e-pembelajaran dihuraikan bukan berdasarkan teknologi sahaja tetapi juga kepada paradigma penggunaannya seperti rangkaian pembelajaran teknologi dipertingkatkan, pembelajaran dan pembelajaran teradun atau blended learning. Selain itu, persekitaran e-pembelajaran sering dirujuk sebagai persekitaran yang berbeza secara pedagoginya, bermakna secara langsung ataupun tidak langsung dengan menyeluruh, di mana pengajar dan pelajar boleh menyumbang dalam pengajaran dan pembelajaran di mana-mana sahaja dan pada bila-bila masa tanpa perlu berada secara fizikal. Trend pelaksanaan e-pembelajaran di Malaysia. Pada tahun 2010, Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia telah mentauliahkan UKM untuk menerajui kajian di seluruh negara untuk meneliti status dan trend pelaksanaan e-pembelajaran di IPT Malaysia. Untuk tujuan kajian ini, 3 set soal selidik atas talian telah dibangunkan untuk pengurus, pensyarah dan pelajar e-pembelajaran masing-masing. Sebanyak 10,019 responden telah mengisi ketiga-tiga soal selidik atas talian. Walau bagaimanapun, hanya 7,962 atau 90% jawapan telah dipilih. Dari segi penggunaan sistem pengurusan pembelajaran di IPT Pengajian Tinggi Malaysia, data menunjukkan bahawa setiap IPT yang terlibat dalam kajian ini telah menggunakan LMS yang menunjukkan kesedaran yang tinggi terhadap keperluan e-pembelajaran. Walau bagaimanapun, 65% IPT melaporkan bahawa dari perspektif pembelajaran pelajar, LMS yang mereka gunakan tidak mempunyai kemudahan untuk menggalakkan penglibatan pelajar seperti kemudahan kerja berkumpulan dan pembinaan portfolio. Penggunaan LMS dalam kalangan pensyarah sebanyak 77% dan pelajar sebanyak 64% adalah agak tinggi, tetapi ia masih tidak mencukupi dan boleh dipertingkatkan lagi. Trend dalam menggunakan LMS oleh pensyarah menunjukkan bahawa pensyarah masih memberi tumpuan kepada pengurusan kursus dan penyampaian kandungan. Perkara menarik yang perlu diberi perhatian ialah bahawa pelajar memilih pembelajaran kendiri, tugasan kolaborasi dan kuis interaktif sebagai aktiviti-aktiviti yang paling diminati mereka. Daripada kedua-dua perspektif ini, dapat disimpulkan bahawa e-pembelajaran di IPT Malaysia seperti yang disokong oleh LMS yang sedia ada masih memberi tumpuan kepada aspek-aspek mekanikal dalam pembelajaran seperti penyampaian dan penilaian kandungan. Dari segi pembangunan kandungan digital, dapatan kajian menunjukkan bahawa pensyarah berharap agar pihak IPT dapat memberi sokongan teknikal termasuk latihan untuk memudahkan pembangunan e-kandungan. Mereka juga percaya bahawa galakan wajar diberikan, contohnya memberi anugerah ataupun saguh hati kepada pensyarah yang membangunkan e-kandungan terbaik. Juga dicadangkan bahawa oleh kerana kebanyakan IPTA menawarkan kursus yang sama, pembangunan e-kandungan untuk kursus-kursus ini juga boleh dibangunkan secara bersama oleh sebuah pusat di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi. Akhir sekali, dari segi integrasi e-pembelajaran dalam pengajaran dan pembelajaran, data daripada kajian menunjukkan bahawa lebih daripada separuh IPT menawarkan lebih daripada 50 kursus mereka secara atas talian. Hasil kajian juga menunjukkan bahawa pembelajaran teradun ataupun blended learning adalah cara paling popular diamalkan di IPT Malaysia. Daripada perspektif pelajar, peratusan kursus atas talian yang mereka ambil adalah menggalakkan. Pada masa yang sama, sebahagian besar pensyarah bersetuju bahawa terdapat peningkatan dalam aktiviti e-pembelajaran sejak beberapa tahun kebelakang ini. Hasil kajian juga menunjukkan bahawa kebanyakan pensyarah bersetuju bahawa integrasi e-pembelajaran dalam kursus mereka telah memberi manfaat kepada pelajar. Akhir sekali, data menunjukkan bahawa lebih daripada 70% pelajar mencapai kursus dari asrama dan lebih daripada 90% menggunakan komputer riba dengan kemudahan Wi-Fi yang disediakan di kampus masing-masing. Walau bagaimanapun, cabaran utama yang dihadapi oleh lebih daripada separuh pelajar di alam maya ialah sambungan jaringan internet yang lemah. Saya rasa pelajar akan bersetuju. Pembelajaran mudah alih. Disebabkan kemajuan pesat dan kepopularan komunikasi mudah alih dan teknologi tanpa wayar, pembelajaran mudah alih telah menjadi semakin penting pada masa kini. Walau bagaimanapun, pembelajaran mudah alih ditakdirkan secara berbeza oleh penyelidik dan organisasi yang berlainan. Definisi umum yang diterima bagi pembelajaran mudah alih ialah penggunaan mudah teknologi mudah alih untuk memudah dan menggalakkan pembelajaran
di mana-mana dan pada bila-bila masa. Kesediaan pembelajaran mudah alih. Persoalannya, adakah para pendidik di Malaysia bersedia untuk melaksanakan pembelajaran mudah alih ataupun mobile learning? Effendi Muhammad Amin dan Haslinda 2013 telah menjalankan kajian untuk mengukur kesediaan pensyarah UKM bagi melaksanakan pembelajaran mudah alih. Data dikumpulkan melalui kaji selidik atas talian yang dijalankan dalam tempoh sebulan. Sebanyak 35 item soal selidik telah digunakan untuk mengumpul maklum balas daripada populasi sampel seramai 374 orang pensyarah daripada 1,500 jumlah populasi tenaga akademik yang ditinjau telah memberi maklum balas. Keputusan kajian menunjukkan bahawa 65% daripada responden adalah pemilik telefon pintar ataupun mudah alih. Dan responden menyatakan persepsi yang baik terhadap pembelajaran mudah alih ataupun mobile learning, walaupun 80% ataupun 79% daripada mereka tidak pernah menggunakannya sebagai satu kaedah pengajaran. Persepsi baik terhadap pembelajaran mudah alih berhubung kait dengan pengalaman yang baik dalam e-pembelajaran yang menunjukkan bahawa keagraban menggunakan teknologi dalam pengajaran juga boleh memainkan faktor dalam respon mereka. Majoriti ataupun 85.7% juga percaya bahawa pembelajaran mudah alih akan berguna kepada pelajar mereka dengan anggapan keluasan penggunaan sebagai sebab utama. Akhir sekali, mungkin yang paling penting, seramai 85.7% pensyarah berpendapat bahawa pembelajaran mudah alih akan meningkatkan pengalaman pembelajaran para pelajar mereka. Pembelajaran teradun, blended learning. Salah satu definisi umum mengenai pembelajaran teradun mentakrifkan gabungan fizikal, iaitu bersemuka dengan alam maya. Kaedah ini memerlukan pelajar menggunakan pembelajaran mereka sebelum ini, membina pengetahuan baru dan mencetuskan daya cipta mereka untuk menangani permasalahan dunia sebenar dengan menggunakan pelbagai alat secara langsung atau tidak langsung. Kesediaan pembelajaran teradun. Banyak institusi pengajian di Malaysia telah melaksanakan e-pembelajaran kerana keberkesanannya sebagai pendekatan alternatif. Namun pada masa kini, institusi pengajian awam di Malaysia sedang berhijrah dari e-pembelajaran semata-mata kepada pembelajaran teradun. Dalam hal ini, satu kajian telah dijalankan oleh Muhammad Amin 2014 untuk melihat tahap semasa penggunaan pembelajaran teradun di kalangan pelajar pasca siswazah di Fakulti Pendidikan UKM dan mengenalpasti faktor yang mempengaruhi penerimaannya. Seramai 144 pelajar pasca siswazah telah mengambil bahagian dalam kajian ini, di mana 42.4% peserta adalah pelajar separuh masa, manakala 57.6% adalah pelajar sambilan. Secara keseluruhan, data menunjukkan bahawa peserta mempunyai capaian kepada teknologi yang diperlukan untuk melaksanakan blended learning. Kedua, hasil kajian menunjukkan bahawa responden mempunyai tahap yang boleh diterima bagi kesediaan untuk pembelajaran teradun. Ketiga, data menunjukkan bahawa para peserta mempunyai motivasi yang mencukupi untuk menerima pakai pendekatan pembelajaran ini. Keempat, hasil kajian juga menunjukkan bahawa pelajar dapat menggunakan video atas talian untuk tujuan pembelajaran teradun. Kelima, data menunjukkan bahawa para peserta mempunyai kebolehan dan keselesaan yang cukup untuk melaksanakan perbincangan melalui internet. Akhir sekali, 73.5% daripada peserta sedar mengenai pembelajaran teradun. Mereka bentuk semula pembelajaran 2.0. Berbanding mereka bentuk semula pembelajaran 1.0 yang memfokus kepada menuju budaya hijau dan digital, mereka bentuk semula pembelajaran 2.0 melibatkan permanfaatan idea pendidikan terbuka. Justru itu ianya bermaksud mengguna, menggabung dan mengubah semula sumber pendidikan terbuka atau Open Education Resources, singkatannya OER, untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran di dalam bilik darjah. Di samping itu, reka bentuk semula pembelajaran 2.0 juga melibatkan pelangkauan sempadan bilik darjah kaedah lama kepada secara global melalui Massive Open Online Course ataupun MOOC. Sumber pendidikan terbuka. Lebih sedekad yang lalu, gerakan sumber pendidikan terbuka atau OER telah tersebar di seluruh dunia. Menurut Wikipedia, OER adalah sumber-sumber pengajaran, pembelajaran dan penyelidikan
yang berada di dalam domain awam atau yang telah dikeluarkan di bawah lesen harta intelek yang membenarkan penggunaan percuma dan atau pengubahan semula orang-orang lain. Bentuk OER yang paling biasa ialah Open Courseware atau OCW, buku teks terbuka dan MOOC. OCW merujuk kepada penerbitan digital bahan-bahan pendidikan yang berkualiti tinggi, bertaraf universiti dan percuma dan terbuka, yang disusun sebagai kursus-kursus sedia ada. Beberapa tahun kebelakangan ini, sebuah pertubuhan yang dikenali sebagai konsortium OCW telah ditubuhkan untuk menyelaraskan usaha OCW di seluruh dunia. Misinya adalah untuk memajukan pembelajaran formal dan tidak formal melalui perkongsian di seluruh dunia. Secara kolektif, ahli-ahli konsortium OCW telah menerbitkan bahan-bahan daripada lebih 13,000 kursus dalam 20 bahasa. Alhamdulillah, pada tahun 2015, UKM diterima sebagai anggota konsortium ini yang kini dikenali sebagai Open Education Consortium. Menurut Wikipedia, buku teks terbuka adalah buku teks yang dilesenkan di bawah hak cipta terbuka dan boleh didapati atas talian secara percuma untuk guru, pelajar dan orang ramai. Di UKM, Muhammad Amin 2011 mempelopori projek buku teks terbuka dengan mengusahakan penerbitan Web 2.0 Tools in Education Series. Sehingga kini terdapat 16 judul dalam bahasa Inggeris dan 10 judul dalam bahasa Melayu. MOOC pula berasal dari gerakan OER. MOOC adalah pembangunan terkini dalam bidang pendidikan jarak jauh dan perkembangan jenis pendidikan ideal serta terbuka yang dicadangkan oleh OER. Walaupun reka bentuk dan penyertaan dalam MOOC mungkin sama dengan kursus college atau universiti, MOOC biasanya tidak menawarkan kredit untuk diberikan kepada pelajar. Walaubagaimanapun, penilaian pembelajaran boleh dilakukan untuk pensijilan. Kebelakangan ini terdapat beberapa platform MOOC yang telah muncul termasuk Coursera, Udacity, edX dan Open Learning. OER boleh diusahakan secara institusi atau secara individu. Di UKM, ORI at UKM yang bermaksud Open Resources Initiative ataupun inisiatif sumber terbuka mereka bentuk untuk membolehkan staf akademik di UKM berkongsi penerbitan-penerbitan pendidikan dan bahan-bahan pengajaran ke seluruh dunia. ORI at UKM telah dilancarkan secara rasminya oleh Yang Berbahagia Profesor Datuk Noor Azlan Ghazali, Net Chancellor UKM pada 9 September 2015. Alhamdulillah, setakat ini terdapat hampir 6,600 bahan-bahan OER dari UKM yang boleh dicapai secara percuma oleh khalayak dunia. Salah seorang penyumbang individu OER di rantau Pasifik ialah saya sendiri yang telah mempelopori penghasilan dan penyebaran bahan-bahan mengenai penggunaan aplikasi web 2.0 untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran. Pada tahun 2011, saya memulakan penerbitan siri e-buku yang dikenali sebagai Web 2.0 Tools in Education Series. Bahan-bahan ini boleh didapati dalam bentuk e-buku secara percuma yang boleh dicapai di script.com dan dalam format dokumen dan pembentangan yang boleh dimuat turun secara percuma serta boleh dicapai di slideshare.net. Setakat ini, e-buku tersebut telah mencatat lebih daripada 1.7 juta bacaan di seluruh dunia. Pada masa ini juga, terdapat pusat serhenti dalam talian untuk Web 2.0 OER yang boleh dicapai di Scoopit seperti dalam paparan. Muhammad Amin dan Effendi Hamad dari UKM juga telah mempelopori pembangunan dan penyebaran OER dalam bentuk kandungan mudah alih ataupun mobile. Pada tahun 2011, mereka melancarkan Jitsu atau Just In Time Training to You. Jitsu yang boleh dicapai secara percuma di mana-mana pentas sama ada Apple, Android atau pelayar web direka untuk memperkenalkan kepada pengajar di seluruh dunia tentang cara mengintegrasikan aplikasi web 2.0 dan media sosial terpilih dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Dalam Jitsu, tutorial dibentangkan dalam pelbagai format termasuk video, pembentangan PowerPoint, panduan mudah atau manual dan e-buku. Jitsu direka dengan menggabungkan tiga konsep mudah yang sesuai dengan kandungan mudah alih iaitu just enough,
just for me dan just in time. Alhamdulillah setakat ini jizu telah dicapai oleh pengajar daripada lebih daripada 115 buah negara di seluruh dunia. Massive Open Online Course Dave Comer dan Brian Alexander pada tahun 2008 telah mencipta istilah Massive Open Online Course untuk menggambarkan model khas kursus atas talian yang dibangunkan oleh ahli akademik Canada Stephen Downs dan George Simmons serta diolah daripada gerakan OER. Dari awal MOOC mula berkembang dengan cepat dari kedua-dua aspek pedagogi dan platform serta telah menarik kohort pelajar yang semakin besar. Disebabkan penerapkan semula sejumlah besar pelajar, MOOC telah dikenal pasti sebagai satu yang amat berbeza daripada model tradisional dalam menyampaikan kandungan pengajian tinggi sama ada di kampus atau melalui pembelajaran jarak jauh dan secara luas. Dari pengalaman MOOC yang pertama, dari pengenalan MOOC yang pertama, dua jenis MOOC telah muncul berdasarkan pelbagai model organisasi dan penekanan pedagogi, iaitu C-MOOC dan X-MOOC. C-MOOC melibatkan kursus yang kebanyakannya berdasar kepada pendekatan konektivisme. Sebaliknya, reka bentuk X-MOOC digunakan pada platform besar MOOC dan kategori MOOC ini diasaskan kepada format sokongan minima dan tidak langsung. Reka bentuk MOOC UKM dan penerimaan penggunaannya. Malaysia baru-baru ini telah memulakan fenomena MOOC dengan memperkenalkan antara MOOC pertama yang dibangunkan dalam bahasa Malaysia. Inisiatif MOOC Malaysia diperkenalkan selaras dengan perubahan asas pembelajaran atas talian peringkat global ataupun Globalized Online Learning atau singkatannya GOL dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2015-2025 Pengajian Tinggi. Dalam merealisasikan peralihan GOL tadi, Globalized Online Learning, KPT telah bekerjasama dengan 4 universiti awam dalam pembangunan MOOC Malaysia. Platform pembelajaran yang dipilih untuk MOOC Malaysia ialah Open Learning dan semua kursus-kursus boleh didapati melalui openlearning.com/MalaysiaMOOCs. Kursus yang dipilih untuk pembangunan adalah kursus-kursus asasi bagi mahasiswa di universiti-universiti di Malaysia. Dalam fasa awal pelaksanaan MOOC Malaysia, MOOC tersebut telah dibangunkan untuk menampung sekurang-kurangnya 30% daripada keseluruhan sukatan pelajaran. Tapi by now dah ada 100%. UKM telah membangunkan MOOC untuk kursus hubungan etnik yang dinamakan Kesepaduan dan Hubungan Etnik di Malaysia. Kursus ini bertujuan untuk mendedahkan isu-isu, latihan-latihan dan cabaran yang berkaitan dengan hubungan etnik di Malaysia dari pandangan perpaduan sosial. Kandungan pembelajaran dan tugas-tugas dalam MOOC dibangunkan dalam bahasa Malaysia. MOOC UKM bagi kesepaduan dan hubungan etnik telah dibangunkan oleh para subjek dari Pusat Citra UKM dengan kerjasama pemaju isi kandungan dari Pusat Teknologi Maklumat serta sokongan Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran UKM. Dalam membangunkan MOOC ini, versi model AD telah diubahsuai, diistilahkan sebagai rangka kerja reka bentuk pengajaran lelaran AD telah digunakan. Sama seperti AD yang asal, pendekatan lelaran AD terdiri daripada 5 fasa, iaitu fasa menganalisis, mereka bentuk, membangun, melaksana dan menilai. Walau bagaimanapun, menurut Norazah Muhammad Amin dan Helmi 2015, pembangunan MOOC UKM melibatkan 2 pelelaran daripada rangka kerja bentuk pengajaran lelaran AD seperti yang ditunjukkan dalam Rajah 7. Lelaran pertama telah dijalankan seperti berikut. Pertama, analisis keperluan telah dijalankan bagi mendapat maklumat keperluan pelajar tentang hubungan etnik. Analisis ini telah dijalankan dengan pakar panel pakar subjek, iaitu pensyarah yang mengajar kursus kesepaduan dan hubungan etnik serta pengguna akhir iaitu pelajar. Kedua, penemuan daripada analisis keperluan tersebut telah digunakan untuk mereka bentuk pengajaran, pembelajaran dan tugas-tugas MOOC. Beberapa bengkel telah dianjurkan dengan pakar subjek dan kandungan dibangunkan untuk menghasilkan reka bentuk MOOC. Selepas itu, dalam fasa pembangunan, reka bentuk yang dihasilkan di bengkel telah diubah menjadi skrip dan papan cerita oleh pakar subjek. Skrip dan papan cerita kemudiannya dibuat prototipe. Dalam fasa terakhir lelaran pertama, prototipe MOOC telah dinilai bersama pakar bidang.
Ini dilakukan dalam untuk mendapat maklum balas penambahbaikan dari segi antara muka pengguna, kandungan pembelajaran dan tugas-tugas pembelajaran. Dalam usaha untuk menilai penerimaan pelajar dalam menggunakan UKM MOOC untuk pembelajaran, satu soal selidik atas talian telah dijalankan oleh Nur Razah, Mama Amin dan Helmi 2015 kepada 1055 pelajar, iaitu 308 lelaki dan 747 pelajar perempuan yang telah mengambil kursus MOOC dari September 2014 hingga Disember 2014. Kebanyakan peserta adalah dari universiti-universiti awam di Malaysia, 15% dari UKM, 15% dari UMS, 13% UPM, 11% UUM dan 10% dari UNIMAS, manakala selebihnya daripada universiti-universiti lain. Berkenaan MOOC sebagai platform pembelajaran, 40% daripada responden kajian telah menggunakan MOOC untuk pembelajaran sebelum ini, manakala baki responden tidak pernah menggunakan MOOC untuk tujuan pembelajaran. Dari segi jangkaan prestasi, seperti yang ditunjukkan dalam jadual 3, pelajar-pelajar beranggapan MOOC membantu mereka dalam pembelajaran, membolehkan tugasan diselesaikan dengan cepat, meningkatkan produktiviti mereka dan meningkatkan pemahaman mereka dalam pembelajaran. Merujuk kepada jangkaan usaha, persepsi pelajar juga adalah positif, di mana mereka bersetuju bahawa berinteraksi dalam MOOC adalah mudah untuk meningkatkan kemahiran mereka dengan menggunakan MOOC. MOOC mudah untuk digunakan dan mereka mendapati bahawa adalah mudah untuk belajar mengenai cara-cara menggunakan MOOC. Merujuk kepada hasrat perlakuan, para pelajar bersetuju bahawa mereka berhasrat untuk segera menggunakan MOOC. Hanya separuh daripada mereka berhasrat untuk menggunakan pentas ini ataupun platform ini untuk 2 bulan akan datang, dan begitu juga hanya separuh daripada mereka menjangkakan bahawa mereka akan menggunakan MOOC sebagai pentas untuk pembelajaran. Berkenaan kemudahan keadaan, 69.5% daripada responden bersetuju bahawa mereka mempunyai sumber yang mencukupi bagi penggunaan MOOC, manakala 68.9% daripada mereka merasakan bahawa pengetahuan yang mencukupi untuk MOOC. Sebanyak 667 daripada 1055 juga bersetuju bahawa mereka mendapat bantuan apabila menghadapi masalah dengan MOOC. Dari segi sikap, jadual 4 menunjukkan bahawa 58.3% daripada responden bersetuju bahawa mereka lebih menyukai pembelajaran menggunakan MOOC, manakala baki tidak suka pentas tersebut untuk pembelajaran. Para pelajar juga disoal tentang motivasi mereka untuk menggunakan MOOC, sama ada pentas tersebut menjadikan pembelajaran lebih menarik dan juga sama ada MOOC membuat pembelajaran lebih mudah. Menariknya, 63.6% pelajar merasakan bahawa MOOC meningkatkan motivasi mereka semasa pembelajaran, manakala lebih daripada 2/3 ataupun 75% daripada mereka bersetuju bahawa pentas tersebut menjadikan pembelajaran lebih menarik. Di samping itu, 65.6% responden juga bersetuju bahawa MOOC menjadikan pembelajaran lebih mudah bagi mereka. Merujuk kepada kecekapan diri, dapatan yang bercampur-campur telah diperolehi untuk 3 item yang disoal. Kurang daripada separuh ataupun 49.1% pelajar merasakan bahawa mereka boleh menyelesaikan tugas-tugas dalam MOOC jika tidak ada yang mengarah mereka untuk bertindak, manakala separuh ataupun 59.3% daripada mereka bersetuju bahawa mereka boleh menyelesaikan tugas jika bantuan yang mencukupi disediakan semasa menghadapi kesulitan. Mereka bentuk semula pembelajaran 3.0. Mereka bentuk semula pembelajaran 3.0 memerlukan penghayatan media sosial dan web 2.0 serta menjadikan kurikulum sesuai dengan abad ke-21 melalui penglibatan para pelajar dalam pembelajaran aktif, yang bermakna melalui flip learning atau pembelajaran flip, media sosial dan web 2.0. Kebangkitan jaringan sosial atas talian benar-benar menjadi satu fenomena. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, jaringan sosial menjadi satu aplikasi atas talian yang paling digemari dan bernilai. Sifat World Wide Web dan jangkaan warga internet atau netizen telah berubah sama sekali sejak letusannya pada awal 1990-an. Penggunaan laman jaringan sosial pelajar IPT di Malaysia.
Kajian rentas di seluruh negara dijalankan oleh Muhammad Amin dan rakan-rakan 2014 untuk mengkaji penggunaan laman jaringan sosial ataupun SNS, social networking sites, dalam kalangan pelajar universiti di Malaysia. Alat yang digunakan dalam kajian ini ialah soal selidik atas talian yang mengandungi 32 item. Responden seramai 6,498 orang ialah pelajar prasiswazah dan siswazah yang sedang melanjutkan pengajian di IPT Malaysia. Seperti dalam jadual 5, majoriti responden ialah perempuan dan nilai ini pada tahap tertentu konsisten dengan populasi pelajar Malaysia di institusi pengajian tinggi yang mempunyai lebih ramai pelajar perempuan berbanding lelaki. Daripada 6,498 responden, sejumlah besar pelajar mengakui memiliki komputer. Nilai 97.7, lihat jadual 6, menunjukkan bahawa kesemua pelajar mempunyai komputer. Pematian yang sama juga dapat dilihat dalam dapatan mengenai capaian internet dengan 94.8 responden menyatakan bahawa mereka boleh mencapai web dari rumah. Dalam kumpulan 6,494 responden, 80% menyatakan bahawa mereka sudah mempunyai akaun SNS. Hal ini merupakan nilai signifikan dengan nisbah lebih sedikit daripada 4 daripada 5 responden yang pada masa yang sama merupakan ahli jaringan atas talian. Tetapi walaupun majoriti tegar pengguna SNS, perlu diingatkan bahawa hampir 20% pelajar yang mengambil bahagian dalam kajian ini menyatakan bahawa mereka bukan ahli dalam mana-mana jaringan atas talian. Walaubagaimanapun, 8.2% responden berhasrat mendaftar dengan SNS dan 10.6% pelajar universiti menyatakan mereka tidak berhasrat menjadi ahli mana-mana SNS dalam 3 bulan akan datang. Sebab-sebab yang diberikan seperti tertera dalam jadual 7 memberi gambaran tentang motivasi mereka tidak mendaftar dalam sebarang jaringan sosial. Ini jarang, mungkin sekarang dah kuranglah peratusan ni. This is few years back. Penjelasan utama ialah kurang minat terhadap SNS, diikuti dengan tidak tahu tentang SNS dan tidak memerlukannya. Walaupun kajian lanjut perlu diadakan, kurang minat terhadap SNS telah dikaitkan dengan hasrat untuk tidak memaparkan diri dalam internet dengan sebab khuatir akan keselamatan cyber membawa kepada lebih memilih bentuk halangan yang lain. Pelajar yang menyatakan bahawa mereka tidak tahu tentang SNS seramai 29.1% daripada responden yang tidak mendaftar dalam jaringan. Bagi 17% responden, kemahiran internet yang lemah menjadi alasan tidak mendaftar. Seperti dalam jadual 8, sebahagian besar pelajar Malaysia yang merupakan pengguna aktif laman jaringan sosial menggunakan Facebook. Meskipun Facebook bukanlah SNS pertama dalam internet kerana ia hanya digunakan kepada umum 9 tahun selepas kewujudan 6degree.com, Facebook menjadi semakin penting sebagai cara komunikasi. Tapi saya rasa trend ini mungkin dah berubah kerana Facebook telah dikonquer oleh makcik-makcik. Jadi generasi muda sekarang ni dia pergi kepada Twitter. Sebagai besar pelajar Malaysia bukanlah baru dalam menggunakan jaringan sosial kerana 85% daripada mereka telah menjadi ahli melebihi 1 tahun. Sila lihat jadual 9. Ini nilai kumulatif yang termasuk 21.6% pelajar yang telah menjadi ahli melebihi 3 tahun. Pelajar diminta menyatakan jumlah masa yang digunakan setiap hari untuk jaringan sosial. Majoriti pelajar yang 82.6% menghabiskan lebih daripada 1 jam, iaitu hampir sepertiga, atau 28.4% menghabiskan masa lebih 3 jam sehari melayari SNS seperti dalam jadual 10. Sebilangan kecil pengguna menggunakannya kurang daripada sejam dalam sehari. Satu daripada item dalam tinjauan ini tentang masa pelajar mencapai SNS seperti tertera dalam jadual 11. Corak penggunaan SNS adalah berdasarkan ritma kehidupan yang dijangkakan. Hanya beberapa pengguna aktif antara jam 3 pagi hingga 6 pagi dan nilai yang rendah pada siang hari apabila pelajar menghadiri kuliah. Hampir 60% pelajar mencapai SNS antara jam 9 malam hingga 12 malam. Jadi saya dan Dr. Juzaidin kena pastikan internet kita okey pada waktu tersebut. Secara umumnya inilah masa pelajar tiada kuliah dan mempunyai masa terluang. Jadual 12 menunjukkan trend berkomunikasi melalui SNS setiap hari.
Majoriti pelajar menggunakan SNS antara 3 hingga 4 kali sehari. Pelajar yang meluangkan masa selama sekali atau 2 kali kurang peratusan yang sama, manakala meluangkan masa lebih 5 kali sehari berjumlah melebihi suku daripada responden. Angka ini menunjukkan bahawa pelajar Malaysia sangat sering menggunakan SNS secara kerap. Ada dicatatkan di atas bahawa pelajar Malaysia sering melayari jaringan sosial mereka. Data dalam jadual 13 menunjukkan melalui jaringan ini, responden sangat kerap menghubungi rakan-rakan mereka. Rakan sekursus dan ahli keluarga masing-masing berada di tempat kedua dan ketiga. Yang menyedihkan ialah komunikasi dengan pensyarah bukan menjadi keutamaan bagi pelajar yang dikaji. Tak tahulah kan generasi baru ni. Berkaitan aplikasi dan aktiviti yang sering digunakan melalui SNS, pelajar memberi respon menggunakannya untuk melihat status rakan-rakan dan mengemas kini status sendiri. Jadual 14 menunjukkan bahawa responden tidak menggunakan SNS untuk bermain permainan digital atau aplikasi. So this is good news. Dapatan kajian berkenaan tujuan penggunaan SNS seperti dalam jadual 15 bertepatan dengan apa diterangkan sebelum ini, pelajar menggunakan SNS terutamanya untuk berkomunikasi dengan rakan-rakan. Komunikasi dengan rakan sekelas sekarang juga sering dilakukan melalui SNS. Data dalam jadual 16 menunjukkan tanggapan keterlibatan dengan SNS oleh pelajar Malaysia. Jelas dapat dilihat bahawa majoriti responden bersetuju bahawa penggunaan SNS menjadi sebahagian daripada kehidupan mereka. Kebanyakan pelajar perlu log masuk sekurang-kurangnya sekali sehari seperti yang dapat dilihat dalam jadual 16. Tambahan pula, 53% pelajar menyatakan bahawa SNS telah sebati dengan mereka. Trend khusus ini tidak tertakluk kepada pelajar Malaysia sahaja kerana pelajar dari negara lain juga dilaporkan bersifat demikian melalui beberapa dapatan kajian yang lain. Pembelajaran flip. Menurut Mama Amin dan Ibrahim 2014, pembelajaran flip menunjuk kepada konsep pedagogi yang menggantikan format biasa kuliah dalam kelas dengan peluang mengenali konsep dan melihat bahan-bahan di luar kelas. Menurut Sams dan Bergman, seperti dalam paparan, berikut adalah justifikasi mengapa pembelajaran flip bersifat konstruktif dan bermanfaat. Sehubungan pemerolehan ilmu dan pembelajaran bilik darjah bersirikan flip boleh membawa perubahan besar dalam pendidikan tinggi. Fulton 2012 menyenaraikan merit-merit seperti dalam paparan tentang pembelajaran flip. Kesediaan pembelajaran flip. Persoalannya, adakah pelajar Malaysia kita sudah bersedia untuk flip learning? Dalam hal ini, kajian dijalankan oleh Muhammad Amin 2014 untuk melihat penggunaan masa kini pembelajaran flip dalam kalangan pelajar prasiswazah dan siswazah di UKM. Sampel kajian melibatkan 352 pelajar Malaysia yang dari pelbagai disiplin pengajian di UKM semester kedua 2014. Antara 352 responden, 315 adalah pelajar prasiswazah dan 37% siswazah terlibat menjawab soal selidik ini. Dapatan menunjukkan bahawa 28% responden adalah lelaki, sementara 71%
100 pelajar perempuan. Secara keseluruhan, data menunjukkan bahawa majoriti responden mempunyai capaian teknologi, iaitu komputer, perisian, aksesori dan internet untuk terlibat dengan jayanya dalam flipped learning. Kedua, daripada segi kemahiran atas talian, dapatan menunjukkan bahawa responden mempunyai tahap kesediaan yang mencukupi untuk flipped learning. Ketiga, data menunjukkan bahawa responden mempunyai cukup motivasi untuk terlibat dalam pembelajaran flipped. Keempat, data memaparkan bahawa peserta mempunyai kemampuan dan keselesaan yang cukup untuk mengikuti perbincangan internet. Pembelajaran aktif melalui pembelajaran flipped. Kajian mutakhir membuktikan bahawa pengalaman pembelajaran aktif yang bermakna hanya dapat dicapai sekiranya persekitaran pembelajaran disediakan dengan kemudahan tugasan pembelajaran yang mendorong kepada empat ciri, iaitu aktif, asli, konstruktif dan kolaboratif. Muhammad Amin 2013 membuktikan bahawa ini boleh dilakukan melalui flipped learning. Pembelajaran bermakna adalah berbeza dengan kaedah latih tubi, merujuk kepada cara pembelajaran di mana pengetahuan baru dikaitkan dengan pengetahuan lampau. Jonathan 2000 juga mencadangkan peranan-peranan teknologi seperti dalam paparan berikut yang menyokong pembelajaran bermakna. Muhammad Amin 2013 menerangkan bagaimana pembelajaran aktif yang bermakna boleh dijalankan melalui pembelajaran flipped. Kajian kes tersebut menunjukkan bahawa sistem pengurusan berasaskan portfolio, dikenali sebagai iFolio, digunakan untuk meningkatkan pengalaman pembelajaran aktif dan bermakna dalam kursus-kursus prasiswazah di UKM. Ini melibatkan sekumpulan 30 pelajar prasiswazah tahun 1 yang telah menjalani kursus 14 minggu melalui mod pembelajaran teradun menggunakan pembelajaran flipped. iFolio terdiri daripada 3 portfolio elektronik terintegrasi yang kemas, iaitu portfolio pembelajaran, portfolio pengajaran dan portfolio kursus. Objektif reka bentuk portfolio pembelajaran adalah seperti dalam paparan. Di dalam iFolio, modul berasaskan tugasan membolehkan pengajar menyediakan aktiviti yang menarik yang dapat mendorong pembelajaran bermakna. Dalam hal kajian kes ini di UKM, pelajar prasiswazah perlu menyelesaikan tugasan berikut. Tugasan 1. Tugasan 2. Tugasan 3. 4. Saya ni lompat sikit ni sebenarnya. Tugasan 5. Seperti darjah 10. Tugasan 6. Tugasan 7. Tugasan 8. Tugasan 9. Dan tugasan 10 dan tugasan 11. Secara ringkasnya, dengan memberi keutamaan kepada persekitaran e-pembelajaran melalui iFolio, pelajar diberi peluang terlibat dengan pembelajaran aktif yang bermanfaat dengan menggunakan teknologi melalui flipped learning. Di samping itu, aplikasi-aplikasi web 2.0 dan media sosial terangkum di dalam iFolio melalui editor atas talian seperti dalam Rajah 22. Antara yang digabungkan untuk menjadikan proses pembelajaran menarik ialah penggunaan aplikasi perkongsian, aplikasi kolaboratif, aplikasi tinjauan dan pemilihan undi, aplikasi penyelidikan, aplikasi penerbitan, aplikasi sumbang saran, aplikasi jaringan sosial, aplikasi interaktif, aplikasi pembentangan dan aplikasi kuis dan pentaksiran serta aplikasi perkongsian. Untuk mewujudkan pembelajaran konstruktif, pelajar perlu fasih dengan apa yang mereka capai dan dipaparkan melalui aktiviti dan pemerhatian. Dalam iFolio, ini dilakukan dengan membenarkan pelajar menyediakan portfolio pembelajaran masing-masing. Ini adalah contoh-contoh portfolio pelajar dalam iFolio. Pen-
Penerangan semula pelajar dalam IFLU pembelajaran menunjukkan bagaimana setengah tugasan di dalam IFLU dapat menyediakan mereka dalam situasi kerja work base. Sebagai contoh, dalam menyelesaikan tugasan 2 S2, pelajar diberi nombor daripada S1 hingga S30 menyatakan bahawa tugasan ini sebenarnya memberi keyakinan kepada saya yang kemudian memainkan peranan penting dalam kerjaya perguruan saya. Tambahan pula, apabila menyelesaikan tugasan 10, pelajar ini menyatakan yang pasti ia meninggalkan kesan besar kepada saya agar berfikir secara kreatif dan kritis dalam memilih dan membina idea rancangan pengajaran. S3 apabila menyelesaikan tugasan 8 juga berkongsi pendapat yang sama. Menurut beliau, melalui tugasan ini saya dapat melatih diri sebagai bakal guru kerana saya perlu merakam suara apabila memberi panduan tentang cara memahami dan menghafal nota yang diberi. Saya juga dapat meningkatkan keyakinan diri kerana mampu memberi penjelasan segera seperti yang diperlukan yang dilakukan oleh seorang guru. Dalam menyelesaikan tugasan 6, S5 menyatakan sebagai bakal guru saya berharap dapat menggunakan album flip dalam pengajaran supaya murid-murid saya tidak bosan di dalam kelas. Menurut S9, tugasan 11 memberi saya banyak manfaat sebagai bakal guru untuk menangani pelbagai jenis murid dan cara yang sesuai untuk menyediakan bahan pelajaran pembelajaran untuk mereka. Malahan S11 yakin bahawa satu daripada aplikasi web yang beliau pelajari hasil daripada menyelesaikan tugasan 7 juga sangat berguna kepada saya kerana saya menggunakannya sebagai alat arahan apabila saya menjadi guru nanti. Demikian juga S13, apabila menyelesaikan tugasan 6, pelajar ini menyatakan sebagai bakal guru saya boleh menggunakan alat ini kemudian hari kerana saya pasti pelajar akan bosan sekiranya diberi bahan pembelajaran yang serupa setiap hari. Pelajar ini menambah, apabila menyelesaikan tugasan 5, saya pasti akan menggunakan alat ini dalam pengajaran saya nanti untuk dikongsi dengan murid-murid bahan-bahan pengajaran yang bersesuaian dengan mata pelajaran kerana pada masa sekarang bahan-bahan atas talian sangat banyak boleh didapati melalui internet. Seorang lagi pelajar yakni S14 apabila menyelesaikan tugasan 6 berpendapat, tugas ini sangat bermakna bagi saya kerana saya boleh menggunakan jenis album flip ini pada masa akan datang apabila saya menjadi guru. Dalam nada yang sama, S15 apabila menyelesaikan tugasan 10 mendapati tugasan ini membuka minda saya kerana tajuknya boleh dikaitkan dengan situasi dalam kehidupan sebenar. Pendapat orang lain membolehkan saya melihat dari sudut yang berbeza. Seperkara yang menarik, S16 percaya bahawa dia boleh menggunakan pengetahuan ini setelah menyelesaikan tugasan 10 untuk menyambung pengajian di peringkat sarjana dan doktor falsafah pada masa akan datang. Mentransformasi pembangunan profesional latihan pensyarah abad ke-21 untuk menjadikan pemikiran dan reka bentuk semula pengajaran dan pembelajaran abad ke-21 menjadi kenyataan, pembangunan profesional latihan pensyarah di Malaysia perlu diubah. Kajian-kajian senario yang dijalankan oleh Muhammad Amin dan rakan-rakan 2012 untuk ACAP terhadap modul E pembelajaran dan kuliah interaktif yang melibatkan 1,022 orang pensyarah daripada 58 IPT di Malaysia. Antara lain, kajian tersebut mengutarakan cadangan-cadangan seperti dalam paparan. Sejak tahun 2013, sebilangan pensyarah yang dipilih daripada universiti-universiti awam masing-masing telah dilatih tentang modul TOT E pembelajaran dan modul TOT kuliah interaktif yang dibangunkan oleh Muhammad Amin dan rakan-rakan 2013 yang terdiri daripada 3 peringkat iaitu asas, pertengahan dan lanjutan. Di UKM, Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran menyediakan latihan kesedaran pembangunan profesional atas talian yang dikenali sebagai Just In Time Teaching and Learning Ideas to You dengan izin atau JIT2U. Setiap JIT2U direka bentuk menggabungkan 3 konsep mudah yang sesuai dengan kandungan latihan atas talian iaitu Just Enough, Just For Me dan Just In Time yang terdiri daripada tutorial terutamanya video dan panduan mudah. Sejak tahun 2015, berikutlah topik-topik yang dibincangkan setakat ini. Akhir sekali,
Ilham, pemikiran dan reka bentuk semula pengajaran dan pembelajaran abad ke-21 kini ditawarkan sebagai salah satu kursus pembangunan profesional secara MOOC oleh UKM yang dikenali sebagai Rethinking Teaching, Redesigning Learning. Kursus ini ditawarkan secara percuma melalui MOOC pembelajaran kendiri dalam platform Open Learning. Kursus ini terdiri daripada 12 modul dan direka bentuk menjadi Minds On, iaitu modul 1 hingga 6, dan Hands On, modul 7 hingga 12. Sejak penawarannya pada bulan Ogos 2015, kursus ini telah menarik lebih daripada 3,350 peserta daripada 100 negara. Malahan, Open Learning telah memilih kursus ini menjadi salah satu sebagai featured courses. Kursus ini alhamdulillah telah menerima Excellence in Open Education for Open MOOC Award 2016 daripada Open Education Consortium. Kesimpulan. Bagi melahirkan graduan yang mampu berdaya saing, inovatif dan kreatif, pengajaran dalam bilik kuliah tidak boleh kekal secara konvensional. Hakikat bahawa kita sedang berdepan Gen Z yang mahir teknologi, kita tidak sewajarnya mengajar mereka dengan menggunakan kaedah yang digunakan untuk mengajar kita pada masa lampau. Pendidikan abad ke-21 menuntut transformasi dalam cara kita mengajar serta mengendalikan pengajaran. Teknologi sedang mentransformasi pendidikan melalui penglibatan pelajar secara dinamik dengan pendekatan model berpusatkan pelajar menggantikan kaedah berpusatkan guru. Menggalakkan guru dan pelajar saling terlibat lalu menjadikan pendidikan sesuatu yang menarik, bermakna dan interaktif. Sekiranya kita ingin terus relevan, konsep pengajaran konvensional berpusatkan pensyarah perlu difikirkan semula agar sesuai dengan cabaran yang semakin pelbagai dalam menyediakan pelajar mendepani cabaran pekerjaan masa akan datang. Kita juga perlu merombak serta mereka bentuk semula pembelajaran agar pengalaman pembelajaran, the learning experience yang mereka lalui menjadi lebih aktif dan bermakna kepada pelajar kita. Hal ini, dalam syarahan ini saya cadangkan dilaksanakan melalui 3 dimensi utama pembelajaran, iaitu reka bentuk semula pembelajaran 1.0 yang melibatkan pendekatan budaya hijau serta kaedah digital melalui pelaksanaan e-pembelajaran, mobile learning dan blended learning agar pembelajaran boleh berlangsung bila-bila masa, pada bila-bila masa dan di mana-mana sahaja serta merentasi sebarang platform pembelajaran. Reka bentuk semula pembelajaran 2.0 perlu pula melibatkan penggunaan semula, pergabungan semula serta penerokaan semula sumber pendidikan terbuka atau OER terutamanya secara MOOC. Akhir sekali, reka bentuk semula pembelajaran 3.0 menggunakan media sosial dan web 2.0 dalam proses pengajaran dan pembelajaran bagi membolehkan pelajar menimba pengalaman pembelajaran aktif yang bermakna secara flipped learning. Bagi memastikan saranan-saranan ini dapat direalisasikan, pembangunan profesional latihan pensyarah abad ke-21 juga perlu ditransformasikan secara lebih menyeluruh. Penghargaan. Setinggi-tinggi syukur saya panjatkan kehadrat Allah Subhanahu Taala di atas limpahan kurnia, rahmat dan kasih sayangnya. Apa saja sumbangan, pencapaian dan kejayaan saya selama ini semuanya adalah daripada Allah. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya upaya dan kekuatan melainkan hanya dari Allah. Justru segala puji-pujian hanya layak untuk Allah semata-mata. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda. Pada kesempatan ini saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih serta doa yang berpanjangan kepada kedua ibu bapa saya telah meninggal dunia, iaitu MB bin Abu Bakar dan Azizah binti Hasan. Saya juga ingin merakamkan ucapan penghargaan kepada Yang Berbahagia Prof. Datuk Dr. Nur Azlan Ghazali, Net Chancellor UKM, dan Yang Berbahagia Profesor Datuk Engineer Dr. Rizal Atik Abdullah Okey Rahmat, Timbalan Net Chancellor Hal Ehwal Akademik dan Antarabangsa di atas sokongan dan dorongan sepanjang saya di PPA dan pengajaran UKM. Terima kasih juga saya ucapkan kepada semua rakan-rakan pensyarah serta semua kakitangan sokongan di Fakulti Pendidikan PPA dan pengajaran UKM di atas sokongan, dorongan dan bantuan selama ini. Tidak lupa juga penghargaan kepada semua pelajar prasiswazah dan siswazah yang telah memberi peluang
kepada saya menyumbangkan ilmu dan idea. Hadirin yang dimuliakan, benarlah kata pujangga, behind every successful man is a great woman. Justru ucapan terima kasih yang teristimewa dan tidak terhingga ingin saya ungkapkan buat isteri tercinta Datin Ruhayati binti Arun di atas sokongan, kefahaman dan kesabaran selama ini. Pastinya dalam perjalanan kerjaya ini banyak hak dan tanggungjawab yang tidak dapat disempurnakan. Akhir kata, syarahan ini saya dedikasikan khas untuk isteri tersayang serta anak-anak tercinta yang semuanya hadir di bilik saya pada pagi ini. Maryam, Ibrahim, Aisyah, Fatimah, Abu Bakar dan Muhammad. Semoga kita semua menjadi insan soleh dan cemerlang di dunia dan di akhirat. Sebelum saya berundur diri, ingin saya maklumkan bahawa buat pertama kalinya dalam sejarah majlis syarahan perdana di UKM, e-buku interaktif syarahan perdana kini boleh dimuat turun ke peranti mudah hadir di masing-masing menggunakan QR code. Sekian, terima kasih. Hadirin yang dihormati sekalian, demikianlah tadi syarahan perdana sempena pengukuhan jawatan profesor oleh Profesor Datuk Dr. Muhammad Amin MB dari Fakulti Pendidikan yang bertajuk Pemikiran dan Reka Bentuk Semula Pengajaran dan Pembelajaran Abad ke-21. Majlis merakamkan ucapan tahniah dan sekalung penghormatan kepada Profesor Datuk Dr. Muhammad Amin MB atas syarahan beliau sebentar tadi. Buku syarahan secara elektronik boleh dimuat turun dengan mengimbas QR code seperti di paparan skrin atau pada urus setia di luar bilik senat.